Laju sikit takut dia meletup. Seorang pemandu serta penumpang berdepan detik cemas apabila kereta jenis Mercedes-Benz CLA-200 dinaiki mereka terbakar dalam kejadian di kilometer 82 Lebuh Raya Utara Selatan arah selatan hari ini. Kedua-dua mangsa terdiri daripada seorang lelaki dan wanita dilaporkan selamat apabila sempat keluar dari kereta sebelum kebakaran merebak. Namun punca kebakaran masih dalam siasatan. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Gua Cempedak, Penolong Penguasa Bomba Muhammad Fauzi Razali berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian pada pukul 3.18 petang. Berdasarkan maklumat awal, kebakaran melibatkan sebuah kereta Mercedes-Benz CLA-200 terbakar hampir 90% di bahu lebu raya berdekatan susu keluar ke gurun. Tindakan memadamkan api dilakukan dan api dapat dikawal kira-kira 30 minit kemudian. Sedih.